Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat tengah hari. Okay, so tengah hari ni aku nak buat satu lagi video, okay, tentang video pembelajaran lah, okay, tentang satu term lagi, okay, tentang average down, okay, macam mana cara, okay, atau tips yang untuk kita average down, okay, harga saham. So sebab apa masalah, okay, masalah kepada para trader. Okay, dan juga terutamanya newbie. Okay, dia orang bermasalah. Okay, sama ada bila sebenarnya. Okay, masih lagi persoalannya bila. Okay, penting persoalannya. Okay, kejap ya. Okay, bila. Bila seharusnya kita nak average down. So ini adalah persoalan yang sama macam buy on dip. Okay, bila kita perlu average down. Okay. So masalah utama bila kita average down, okay, dia dah average down, dia dah beli, mungkin dia beli dekat atas pucuk. Okay, so sebab utama, okay, sebab utama orang nak average down ni sebab mungkin, okay, terbeli pada harga pucuk, okay, atau harga tinggi. Okay, so ini adalah sebab, okay, sebab mungkin terbeli pada harga pucuk atau harga tinggi. So apabila harga saham tu jatuh, okay, ataupun dia turun, okay, strategi dia atau strategi trader-trader ni, okay, dia cuba untuk average down, okay, harga tu. So harga saham tu akan jatuh lah, okay, dia jatuh. Tapi bila dia average down, okay, bila dia average down, harga saham tu jatuh lagi, dah jatuh, last dia kat loss. Okay, so itu masalah lah. Okay, so pada video kali ni aku akan cuba kongsi sikit tips dan cara yang aku dah guna sebenarnya. Okay, cara dah aku guna dan okay, so aku berani share lah. Okay, sebab apa aku dah pernah guna cara average down yang aku buat ni. Alright, so aku kongsikan cara dan tips yang aku buat. Okay, so kalau ada yang bila aku post nanti, kalau ada yang nak tambah ataupun nak perbaiki, boleh komen nantilah. Okay, boleh komen, kita belajar sama-sama. Alright, so tips yang pertama, okay, aku akan kongsikan tips yang pertama. Sekejap ya. Okay. Tips yang pertama, okay, yang perlu kita buat adalah kita perlu tengok, okay, tengok keseluruhan, okay, chart pattern. Okay, so itu pentingnya kita nak kita kena tahu, okay, kena pasti uptrend, okay, uptrend, right, sideways, okay, sideways atau downtrend. Alright, so ini adalah chart pattern yang kita perlu kuasai. Kita perlu kenal pasti sama ada chart pattern dia uptrend, sideways atau downtrend. Okay, secara keseluruhan. Okay, bentuk keseluruhan chart pattern. Right, so itu adalah tips yang pertama. Okay, kadang-kadang kita ambil separuh je chart pattern dia dan kita anggap dia downtrend. Sebenarnya harga saham tu buat correction je. Okay, mungkin dia buat correction. So kita kena buka, okay, beberapa time frame. Okay, kita kena tengok time frame, okay, time frame, okay, daily, okay, weekly dan monthly. Alright, bergantung kepada situasi. Okay, kadang-kadang kita just perlukan daily dan weekly saja. Okay, untuk kita buat kita tentukan dia punya trend. Okay, kadang-kadang kita perlukan monthly. Okay, untuk kita tentukan trend. Right, so kita kena tahu secara keseluruhan. Okay, chart pattern tu ke arah mana. Okay, pergerakan saham tu nak arah ke mana. Adakah dia ke uptrend, sideways ataupun dia downtrend. Okay, berbandingkan kepada daily, weekly atau monthly. Okay, kadang-kadang kita tak perlukan monthly pun. Okay, kadang just daily pun okay. Okay, kadang-kadang kita perlukan bantu weekly. So kita kena kuasai. Okay, kuasai cara membaca, okay, chart pattern. Right, so itu penting. Itu tips yang pertama. Right, tips yang nombor 2, okay, kenal pasti beberapa support. Okay, beberapa support. Alright, so support ni dia akan terbagi kepada critical support, okay, critical support, dan atau mungkin juga
mungkin RBS. RBS. Okay, so kita kena tahu, okay, support ni ada macam-macam support. Okay, support, that's why pentingnya ilmu resistance dan support. Okay, kita perlu, okay, ada kemahiran untuk menentukan di manakah support, di manakah critical support. So critical support ni adalah, okay, dikatakan critical support ni adalah support paling penting. Okay, support paling bawah sekali. Okay, ini adalah paling penting. Okay, paling penting. Right, paling penting. So kalau dia selalunya, kalau dia pecah, okay, bocor, okay, melewati critical support ni, selalunya dia akan tukar trend. Okay, daripada sideways dia jadi downtrend. Okay, kalau RBS ni dipanggil, okay, nama penuh dia resistance become support. Okay, resistance become support ni adalah apabila sesuatu harga saham tu breakout, okay, dia breakout harga resistance, selepas itu dia buat correction, dan correction itu menembusi atau melepasi RBS. Okay, so itu pun kita kena kenal pasti. Okay, sama dia di RBS ataupun dia critical support. Okay, that's why pentingnya kita kena perlu buat beberapa support. Okay, beberapa support. Okay, S1 berapa, okay, S1 apa, S2 apa, S3 apa. Okay, so itu penting. Alright, so kita kena identify, okay, di manakah, okay, critical support. Selalunya S3 ni kita gelar sebagai critical support lah. So kita kena tahu, okay, kita kena tahu. Alright, so kita kena pastikan dia critical support ke ataupun dia RBS. Okay, dia RBS. So itu benda-benda yang kita perlu tahu. Okay, sebab pentingnya ilmu resistance resistance dan juga support. Okay, ilmu tu amat penting sekali. So tu adalah tip nombor 2. Alright, so tip nombor 3. Okay, tip nombor 3, kuasai beberapa indikator. Okay, so kita kena tahu serba sedikit tentang beberapa indikator. So bagi aku aku sarankan kuasai cara baca RSI, cara baca stokastik. Yang bagi aku dua indikator ni amat membantu, amat penting bagi aku lah. Okay, MACD, okay, MACD, dan last sekali, okay, Bollinger Band. Okay, so ini adalah 4 indikator yang selalu aku guna. Okay, ni aku punya style lah. Okay, RSI, stokastik, okay, RSI, stokastik, MACD dan Bollinger Band. Okay, so ini adalah beberapa indikator yang aku selalu guna. So terutamanya, okay, dua ni, okay, RSI dan stokastik. So ini adalah dua main indikator yang korang kena faham cara penggunaan, bukan secara teori ya, secara penggunaan. Okay, macam mana bila kita seharusnya menggunakan RSI, bila seharusnya kita gunakan stokastik. Okay, boleh tengok video aku, okay, tentang cara-cara penggunaan RSI dan stokastik macam mana. Okay, so itu paling penting sekali. Alright, so kenapa kita perlu tahu, okay, RSI dan stokastik ni, terutama RSI dan stokastik ni. Okay, untuk tips yang seterusnya, untuk average down, kena biasakan, okay, biasakan beli, okay, pada harga oversold. Okay, oversold bagi stokastik. Okay, oversold bagi stokastik. Okay, atau RSI dan stokastik. RSI stokastik kan. Okay, RSI stokastik. Yep. Harga oversold bagi stokastik atau RSI dan stokastik. Okay, so kita kena pastikan, okay, kena biasakan beli pada harga oversold. Okay, harga oversold sama ada stokastik oversold saja ataupun RSI oversold dan stokastik oversold. So itu adalah cara yang kedua, tips yang seterusnya. Okay, so that's why kita kena kuasai RSI dan stokastik. Okay, cara praktis RSI dan stokastik itu paling penting sekali. Okay, so untuk mendapatkan harga oversold, okay, tips yang sebenarnya, alright, kita kena sabar. Kita kena sabar menunggu. Okay, sabar menunggu hingga harga
oversold. Okay, so ini paling penting sikit, sabar. Okay, kita kena sabar menunggu. Alright, harga itu sampai ke oversold. Okay, harga itu sampai ke oversold. Alright, so untuk dapatkan harga oversold ni, okay. Okay, so ini adalah tips seterusnya. Kena kuasai, okay, time frame daily, okay, dan hourly. Alright, daily dan hourly untuk entry. So ini adalah tip yang aku rasa tip yang terakhir lah. Okay, so kena kuasai time frame daily and hourly untuk entry. So kadang-kadang kita entry dekat daily. Okay, kadang-kadang kita entry dekat daily sebab apa? Harga saham tu dia jatuh, keep jatuh. Okay, sampai dia bertemu critical support dia. Okay, selalunya bila dia bertemu critical support dia, daily dia ataupun daily RSI dan stochastic dia berada dalam keadaan oversold. Okay, salah satulah. Alright. Kadang-kadang dia sampai ke RBS. Okay, kadang-kadang dia sampai ke RBS. Alright. Dan selalunya pada daily, okay, ketika RBS, selalunya stochastic dia tak oversold pun. Okay, tak kira oversold pun. So, kita akan pergi kepada hourly. Okay, hourly untuk kita tengok sama ada okay, dia stochastic oversold ataupun tidak. Okay, stochastic oversold ataupun tidak. Okay, so untuk kita entry. So, ini adalah beberapa tips. Okay, ini adalah beberapa tips dan tips ini sebenarnya aku praktiskan untuk average down okay, harga saham aku. Okay, so korang kena ada beberapa perkara penting. Okay, kena kuasai chart pattern. Okay, so adakah uptrend, sideways atau downtrend. Okay. Okay, so kita boleh tengok, kita nak tengok okay, trend keseluruhan. Okay, harga saham tu sama ada dia sebenarnya uptrend, sideways atau downtrend. Alright. And kita kena tahu ilmu critical dan support. Okay, critical support. Okay, ataupun ilmu support amat penting. So, aku beberapa kali dalam slide okay, tekankan ilmu resistance dan support ni sebenarnya amat-amat penting. Okay, amat-amat penting. Sebab apa? Dia akan banyak membantu kita lah. Okay, banyak membantu kita. So, pentingnya kita kena buat beberapa support S1, S2, S3. Mungkin S1 ni adalah RBS, okay, resistance become support. Okay, depend pada situasi. Okay, mungkin S3 ni kita akan boleh letak sebagai critical support lah. Maksudnya major support dia. Kalau dia turun bawah tu, bermaksud dia potensi untuk turun ke bawah lagi. Ataupun dia nak patah trend lah. So, downtrend. So, that's why kita kena kaji okay, keseluruhan chart pattern. Okay, selalunya kalau chart pattern uptrend jarang dia patah ataupun dia tembus critical support dia. Okay, kalau dia nak jadi apa boleh buat kan. Okay, kita just dapat just kita ramal saja. Kita buat ramalan based on ilmu. Itu paling penting sekali. Okay, dan kalau boleh kita cuba kuasai beberapa indikator lah. Okay, RSI, stochastic. Okay, bagaimana kita nak baca di oversold. Okay, oversold tu paling penting. Dan biasakan beli pada harga oversold lah. So, selalunya untuk harga oversold ni kadang-kadang kita tak sabar. So, kita kena didik. Okay, kita kena sabar. Menunggu hingga harga oversold. So, paling penting sekali kita kena sabar. Okay, memang kena sabar lah. Okay, pedulikan cakap orang bila cakap suruh beli apa semua, kita kena sabar. Kita kena ikut. Okay, kita kena ikut kita punya trading plan. Okay, itu paling penting sekali. So, lagi satu, kita kena kuasai time frame daily dan hourly sebenarnya untuk entry. So, ini paling penting sekali. Entry. Okay, entry paling penting sekali. Walaupun kita tahu semua benda di atas ni. Okay, tapi kalau entry kita salah ataupun tersilap entry, still juga kita buat mistake. Okay, so kita kena sabar. Paling penting sabar. Bila kita sabar, okay, kita akan dapat entry dalam keadaan yang tenang. Okay, kita tenang. Okay, dan kita akan, insyaAllah lah kita akan dapat entry yang terbaik. Okay, so kita kena kuasai daily time frame dan juga hourly. Hourly ni pun penting juga. Okay, terutamanya jika harga saham tu berada okay, di atas RBS dia. Okay, resistance become support dia. Dia bertahan dekat RBS. Okay, bermaksud dia tak tembus lah sampai ke critical support. Okay, selalunya begitulah. So, kita kena faham cara penggunaan hourly untuk entry price. Okay, so itu adalah cara untuk average down. Okay, so selalunya average down ni berlaku bila kita terbeli harga pucuk atau tinggi lah. Okay, so aku rasa itu saja. Right, cara dan tips untuk average down harga saham. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.